macam ni. Alhamdulillah, anak muda datang. Tuan-tuan tengok, saya bawa dengan motor besar. Diberi saya bawa. Rupanya motor besar ni kena bawa laju. Kalau bawa slow, telur masak. Sebab terlalu panas. Tu gelak apa? Mengikut sains-sains, yang ada telur, lelaki ke perempuan? Lelaki menghasilkan sperm, betul tak? Perempuan menghasilkan ovum. Ovum tu disebut an egg. Jadi yang ada telur lelaki ke perempuan? Saya tanya Ciro. Yang ada telur lelaki perempuan? Pertengahan. Kalau pertengahan, lama tak jumpa. Tanya, ajak. Yang ada telur lelaki perempuan? Apa ajak? Perempuan, Ustaz, saya terpaksa jawab ni. Jadi dia tak ada telur! Saya tak sangka, Ustaz. Berapa tahun kawan hang tak ada telur? Hei, teruk betul ya. Hang gelap apa? Dia pun tak ada telur apa? Eh, Ustaz berani jawab apa soalan? Tanyalah Ustaz ni. Tanya. Jangan tanya, selak terus. Dia bukan pakai seluar. Aduh. Tuan-tuan, nak lahirkan cinta tuan-tuan. Alhamdulillah bagi motor besar. Saya bawa motor.